Hampa nak have fun. Hampa nak buat party. Pizza party. Guys, dengan kawan-kawan hampa, biasalah nak have fun. Takkan kita nak bosan-bosan duduk kat rumah kan? Kita buka lah party sekali-sekala dekat rumah kita kan? What could go wrong? Apalah akan jadi kalau kita buka pizza party dekat rumah kan? Kan? Yakin ke? Terlampau selesa dengan suasana rumah hampa. Ha? Hampa macam tak boleh nak rasakah sedikit kurang senang bila kita buka pizza party dekat rumah? Eh? Apa ingat tak ada apa-apa jadi ke? Ha? Rumah terbakar ke? Perompak masuk ke? Ha? Tak fikir? Ha? And that's the name is Raze. And today my friend, we gonna play a game called The Pizza. Yeah guys, The Pizza ni adalah sebuah game horror lagi. Macam biasa lah guys, game horror yang menceritakan tentang seorang pemuda ni lah yang ingin buat pizza party lah dekat rumah dia. So apa akan jadi pada malam ini? Kita saksikan bersama. So guys, macam biasa guys, sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe. Pada siapa yang tak subscribe, komen dekat bawah apa pendapat tentang video ni, dan like 3,000 like untuk part yang seterusnya atau konten-konten baru daripada aku. So guys, tanpa buang masa, mari kita teruskan gameplay kita pada hari ini. Let's go! So guys, mari kita play dulu The Pizza. Okay, I am so excited for the party today. I need to prepare everything. Aish, tak nak makan pizza ya guys. Makanlah nasi goreng ke apa ke. I should first order a pizza. There should be a flyer with the number somewhere. Press, okay, in the house, okay. Press E. Okay, objective, call Pizza Hut. Salah! Pizza Hut! Bukan Pizza Hut! Pizza Hut tu jubok! Eish, adakah dia buat Pizza Hut buat perisa pungkuk ayam? Jubok ayam lah. Pizza Hut flavor jubok ayam, daging jubok ayam. Boleh lah nak buat Pizza Hut kan. Kalau B-U-T tak apa, B-U-T Hut tu maksudnya. Tapi ni B-U-T-T, jubok. Aku sekarang ni nak cari flyer, bukan buka petai. Aku dah tahu dah aku nak buat apa, iaitu makan pizza. Okay, so enter a number to call someone, press C to cancel. Okay. Okay, sekarang ni aku nak cari flyers. Ni kah? Call 8 3 8 3 8 3 4 3 4 8 3 eh salah 8 3 salah 7. Okay, mari kita call eh. Jangan salah. Pizza Hut worker. Hello. Yo. Greetings. I would like to order 4 large pineapple pizza, please. Aku pantang betul lah kalau order pizza hat ada buah nenah. Ampa normal tak normal? Sedap tu sedap, tapi you know, aku prefer pepperoni, you know. The sausage, the big sausage, you know what I'm saying? You know? I don't know, man. Very well. Your order will arrive shortly. We hope you will enjoy it. Alright, now I need to prepare some snacks and movies. Movie apa? Mak kilau ke malam ni? I should set everything up in the living room. Let's go. Okay, gather 3 snacks and a movie. What 3 snacks? Aku akan Lays, got some Lays brah. Okay, we got some Lays over here, you know. We're gonna put some in front of the TV. Astaghfirullahaladzim, ada orang ketuk pula. Could that be one of the guests? Okay, mungkin tetamu aku sampai lah. Oi, sabar Mal, Mal. Aku on the way, Mal. Sabar Mal, sabar, sabar Mal. Ayah, aku betul lah.
Mal. Mal, jangan main dengan aku, Mal. Tak lawak, Mal. Mal. Mungkin perasaan aku saja. Hey, klise. Mungkin perasaan aku saja. Bukan perasaan aku saja. Hang tu perasaan. Perasaan apa? Perasaan handsome kadang-kadang. Tak bukan, aku tak cakap dengan cermin, guys. Aku cakap. Okay, kita ada ice cream Kit Kat. Mal. Hang dengar ni ya, kalau aku letak hang ketuk, aku tak bagi masuk tau. Dia tak ketuk, guys. Dia call. Cerdik mamat ni. Pizza Bud Walker. Ha? Jaga elok sikit. Ah, dia tutup. Pizza aku kau Pizza Bud ke? Pizza lain ni. Okay, some snacks. I got some meat, you know. Okay, makan daging. Daging ni pun tak masak tau. Hmm, that's strange. I should check the breaker. It's located outside in the back. Elektrik tak ada? No. Yes. Rumah ni tak ada elektrik lah pulak. Okay. Guys, you guys hear something? Pop! Takut. Say. Breaker kat mana? Kat luar ke? Takkan dah hantar sampah kan? Betul tak pernah duduk rumah? No. Kat luar kot no. Weh, flashlight tak ada ke? Petik air pun tak ada lampu baik. Okay. Kita kena duduk kat luar. Mereka kat luar. Mal. Deep. Oh, deep. Guys, apa tu? Warna merah siut. Dia mengintai. Okay, aku ada bagak ni. Kalau aku nak picek, tak boleh keluar gila. Oh my god. Sat. Kita kena pergi ke? Weh, guys. Apa tu? Hilang. No. Tapak kaki, guys. Okay, mereka dah buka. Dekat bumbung ke siap. Benda tak normal, guys. Benda berangkak naik atas rumah. Guys. Assalamualaikum. Salam. Tok. Dia takkan masuk rumah aku kan? Betul tak? Dia takkan masuk rumah aku, betul tak? Betul tak? Kita cari movie tak? A movie. Where's the a movie? Oh, ni movie. Ambil. And. Mal, kalau tak mau tengok, aku tengok seorang ah. Sedap ni, makan seorang ni. Kenyang oh. Ketak tu ni. Ah, Mal sampai dah. Could that be one of the guests? Hang selalu who's news on. Hang tahu tak? Hang dah nampak setan dah kot depan mata. Mal. Aku bayar hutang esok. Esok! Pizza Bud. Ting-ting. Okay, dah setakat situ sajalah game kita pada hari ni, iaitu The Pizza. Game ni macam biasalah, guys. Game short horror indie game. Dia orang tahu apa? Biasalah, aku rasa game ni dia sampai tau. Dia walaupun game ni nampak pixelated,
Tapi aku rasa terhibur lah dengan gameplay yang disediakan oleh creator ni. So guys, macam biasa guys, sebelum kita tamat video ni, jangan lupa lah guys, jangan lupa subscribe pada siapa yang tak subscribe, like pada siapa yang nak tengok video seterusnya, komen pendapat apa tentang video kali ni. And I see you in the next video.